Assalamualaikum. Hi guys. Saya Huzairi dari Kaizen. So hari ni saya nak bawa you guys tengok unit corner di Eco Grando Graham Garden. So unit ni ialah unit type C. Unit ni leasehold, non bumi lot dan strata title. Okay, jadi berkenaan dengan unit ni, luas tanahnya 40x65 dan build up dalam 1600 square feet lah. So unit ni ada 4 bilik dan 3 bilik air. Jom guys, kita masuk tengok.